Terbang sir. Wah, pada terbangan sir. Wah, hujan puyuh ini, hujan puyuh. Wah. Wah, jatuh tuh sir. Wah. Wah. Wah, gila. Wah. Wih, hancur tuh. Wih, wih, mantap sir. Waduh. Wah, berat. Wah. Wah. Keluar, sir, keluar. Keluar, keluar. Keluar. Aduh, ini nggak bener nih. Aduh. Wah, ini mah angin ini ya, tinggi. Ya ini mah nih. Tengah-tengahnya.